Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sampai kembali di Putra GB Channel. So, hari ni kita pergi dekat mana? Genting Highland. Haha, ini dia sedikit. Area. Jom kita tengok apa yang ada kat sini. Okay, baru lepas makan tadi. Sekarang ni ada dekat kedai apa bang? Ha? Ni tempat ni apa nama dia? Kedai apa? Kedai Skyward ya? Skyward. Dia dekat Skyward, dia betul-betul dekat depan Sky Metropolis Indo Theme Park. Yang kecil ni dah tidur dah ni. Nak masuk gila ramai. Alright guys, baru lepas shopping. Okay, dah makan. Sekarang ni masa jam menunjukkan lebih kurang jam pukul 7 malam. Berkabus gila. Okay, kita tanya ni Datin, puas tak shopping hari ni? Apa? Ni? Dapat tadi pinggang je. Dapat tadi pinggang je. Kita tanya Wan, esok nak shopping lagi tak? Ya. Harus.